Dunia ni sementara je. Dunia je ni. Dunia je ni. Ha, kita biasa mendengar perkataan tu. Hari ini insya-Allah kita akan sama-sama mencari bukti daripada al-Quran yang menyatakan dunia ini adalah sementara dan bersifat tipu daya sahaja dan permainan sahaja dunia ini. Kita akan cari maklumat tu di dalam al-Quran supaya apa supaya kita tahu yang ini datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala perkataan maklumat yang menyatakan dunia ini adalah tipu dan bersifat sementara dan segalanya akan kita tinggalkan perkataan itu ataupun kalam itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita pergi lebih jauh yang pertamanya kita nak tengok perjalanan hidup kita. Pertamanya sebelum kita diciptakan semua roh. Semua roh ni bermaksud roh Abu Lahab, roh Firaun, roh Adam, roh Abu Jahal, roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roh Nabi Ibrahim, roh Mahadir roh Donald Trump, roh siapa-siapa pun. Pada suatu ketika dahulu, semua roh ini berkumpul. Berkumpul di dalam alam roh yang kita sebutkan sebagai alam roh. Apabila selesai alam roh, roh yang tadi semua ni akan ditiup ke dalam perut ibu masing-masing mengikut zaman yang telah Allah tetapkan. Bermakna, kalau ketika itu zaman Fir'aun, Allah tiupkan arahkan malaikat ambil ruh Fir'aun ini masukkan ke dalam rahim ibu dia. Begitulah setiap ruh ini akan pergi ke rahim ibu dia mengikut ketetapan yang Allah telah tetapkan, mengikut zaman yang Allah telah tetapkan. Setelah habis zaman aa, di dalam aa, kandungan ibu tu di dalam alam rahim, kita akan berpindah ke alam dunia. Inilah alam dunia. Yang sekarang ni, yang kita dapat melihat ni, inilah alam dunia. Alam ruh, tak ada siapa pun yang ingat. Alam rahim pun tiada siapa pun yang ingat. Alam dunia yang hari ini kita duduk ini, yang kita pergi sekolah, kita membaca, kita ambil peperiksaan, kita berjalan kita berkahwin. Ini alam dunia namanya. Kemudian suatu hari nanti ataupun sekejap saja lagi, kita akan pergi menuju ke alam barzah. Di mana alam barzah ni, setiap orang akan pergi kadang cepat, kadang lambat. Bukan semua orang akan pergi ke alam barzah selepas umur dia 60 tahun. Akhir zaman ni, semua orang boleh mati. Orang baru lahir pun bayi pun boleh mati, kanak-kanak pun boleh mati, dewasa pun boleh mati, tak sakit pun boleh mati, sakit pun boleh mati. Zaman sekarang zaman mautul fajaah. Zaman kematian mengejut. Jadi kematian mengejut ni sesiapa saja boleh. Ada orang hari ini ada orang tahun 2021 ni adalah tahun terakhir dia. Mungkin tahun ni dia tak sempat berjumpa dengan Ramadan. Mungkin tahun ni adalah tahun akhir dia berjumpa dengan Ramadan. Ada orang pergi ke alam barzah dalam tempoh yang tidak ditentukan oleh Allah. Maksudnya, ada orang pergi awal. Ada orang pergi cepat. Ada orang lambat. 90 tahun pun belum mati lagi tapi tetap akan pergi ke alam barzah. Lepas pergi ke alam barzah, di situ dah tak ada dah namanya lagi, namanya ibadah. Ibadah ni dekat dunia ini sahaja. Kemudian selepas kita dihitung di alam barzah, sama ada buku amalan kita akan diletak di sijin ataupun illiyin. Sijin bagi orang-orang yang ingkar kepada Allah, yang akan diazab oleh Allah. Iliyid adalah tempat orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah. Allah akan beri nikmat di dalam alam barzah lagi. Kemudian, suatu ketika dia akan menunggu dan kekal di situ sebelum pergi ke alam yang seterusnya yang dipanggil alam akhirat. Inilah alam yang terakhir. Alam terakhir ini di mana menentukan kita sama ada syurga atau neraka kita akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam di padang mahsyar luasnya padang mahsyar ini nak bayangkan luasnya mahsyar ini semua jenis makhluk akan berhimpun di situ manusia malaikat jin haiwan kesemuanya ni akan berkumpul di situ termasuklah iblis Bayangkanlah bayangkanlah Allah himpukan lembu saja daripada zaman Nabi Adam sampai sampailah uh, zaman uh, hari kiamat tu nanti berapa banyaknya lembu itu bau lembu saja kalaulah manusia yang akan dihitung di mahsyar nanti hanya manusia dan jin saja iblis terus masuk ke dalam neraka malaikat tidak akan dihitung tiada hisap bagi malaikat bagi haiwan Allah Subhanahu Wa Taala akan tukarkan kepada tanah setelah dibalas sesama mereka. Ini semua bukti ini ada di dalam Al-Quran di mana binatang ini nanti akan dibalas saja. Dulu binatang tu ada tanduk, binatang sekian tak ada tanduk. Allah suruh balas balik. Kemudian dah habis selesai, Allah tukarkan binatang semua ni menjadi tanah. Sebab itulah orang orang uh, yang kafir yang ingkar pada Allah ni dia dalam keadaan takut dia kata ya laita ya laitanikuntu turabah dia kata ya Allah alangkah baiknya kalau aku jadi tanah mana boleh masalahnya manusia dan jin akan dihitung akan masuk neraka ataupun syurga itu itu uh, sedikit rekasan tentang berkaitan perjalanan hidup kita ni Bayangkanlah kita akan lalu, kita akan lalu. Dunia ni bukannya tempat kekal. Dunia ni tempat persinggahan sebelum kita pergi tempat kita yang kekal sama ada syurga, tempat tinggal nenek moyang kita, ibu kita, ayah kita iaitu Adam dan Hawa. Janganlah kita memilih untuk hidup di dalam neraka. Itu sedikit tentang perjalanan hidup kita. Sekarang ni kita berada di alam dunia. Bila di alam dunia ni kita nak tengok Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dah menekankan setekan-tekannya daripada zaman Nabi Adam para rasul memberitahu dunia ini adalah sementara. Sementara yang macam mana? Kita tengok dalam surah uh, surah Al-Mu'minun ketika di pada mahsyar Allah menanyakan kepada makhluk dia dia kata berapa lama dulu kamu tinggal di dunia? Manusia ni dia bertanya, dia berborak sesama dia. Dia kata yauman au ba'da yaum. Sehari ke ataupun setengah hari? Allah kata bukan. Sebenarnya kamu tinggal hanyalah dalam beberapa saat dan detik saja. Sebab apa? Di dalam surah Al-Hajj, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan inda rabbika ka alfin sanatin mimma ta'udun. Sesungguhnya di sisi Allah kehidupan itu adalah satu hari akhirat bersamaan dengan seribu tahun dunia. Bayangkanlah seribu tahun dunia tu jumlah seribu tahun dunia tu dekat akhirat nanti baru satu hari. Betapa singkatnya kehidupan kita di dunia ni mungkin beberapa jam saja kita hidup sebenarnya di sisi Allah Subhanahu Kita rasa 60 tahun pun sudah lama. Bayangkanlah di pada masyarakat kita tunggu saja para ulama menafsirkan tempoh paling singkat di masyarakat 50 ribu tahun kita nak tunggu. Kita tengok bukti yang mengatakan dunia ini adalah bersifat sementara dan nikmat di dunia ini adalah bersifat tipu dan permainan saja. Kita tengok suratul hadid. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annama alhayatud dunya la'ibun walahun. Kamu semua ketahuilah bahawa sesungguhnya kehidupan dunia hanyalah permainan dan hiburan sahaja. Kehidupan di dunia ni Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam al-Quran ini adalah permainan dan hiburan sahaja. Sebab apa? Kalaulah dunia ini bersifat Allah kata dunia ini memberikan manfaat nescaya nescaya orang yang mungkar, orang yang tidak mentaati Allah setitik air ataupun se tarik se oksigen pun dia tak akan dapat. Sebab apa? Sebab dunia ini bernilai di sisi Allah. Allah kata dunia ini tak ada nilai. Maknanya permainan dan hiburan sahaja. Hiburan sahaja dunia ini. Sebab apa dikatakan hiburan? Sebab kalaulah Allah Allah menyatakan bahawa dunia ini adalah manfaatnya yang sepatutnya manusia kejar nescaya orang yang ingkar Allah akan terus siksa Allah akan terus binasakan tapi Allah kata tak apa ambil kamu nak kamu nak apa dekat dunia kamu nak ingkar kata-kata aku kau ambillah buatlah apa sesuka hati kamu tapi ketahuilah yang nanti akan ada hari pembalasan Allah kata tidakkah aku menciptakan kamu ini sia-sia sahaja tanpa kamu ini akan dihisap dan dihitung amalan kamu. Itulah nilai dunia di sisi Allah. Kemudian kita tengok. Wazinatu waf wa tafakhurum bainakum wa takathurum fil amwa lil wal awlad. Dekat sini Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi tahu kepada kita Dunia ini adalah perhiasan saja dan hanya tempat orang bermegah-megah di antara kamu semua dan saling berlumba-lumba memperbanyakkan dalam harta benda dan anak pinak. Dunia ni dunia ni tempat orang berlumba-lumba saja. Kita tengok sebagai contoh uh, kita ambil satu contoh teknologi. Hari ini kita tengok dulu telefon ni tak boleh bergerak Lepas tu orang berlumba buat telefon bimbit. Dulu telefon ni hanya untuk telefon saja, sekarang kita tengok telefon ada kamera. Benda ni orang akan berlumba-lumba untuk apa? Bermegah-megah. Oh, kawan ni pakai iPhone. Oh, kawan ni pakai handphone yang canggih. Handphone dia macam-macam function. Hebat. Macam mana pun kita buat, benda ni akan terus ada perubahan. Maknanya kehebatan teknologi ni dunia ni orang akan terus bersaing maknanya akan ada lebih baru akan benda yang lebih update lagi contohlah samalah juga kenderaan kita tengok kenderaan ada macam-macam jenis ada kenderaan dulunya manual sekarang auto kemudian dia punya enjin dia yang hebat canggih laju dulu tingkap nak kena pusing sekarang tingkap tekan saja dia dah naik orang akan bermegah-megah Oh, dengan kenderaan, dengan perhiasan, dengan harta benda yang banyak. Untuk apa? Untuk perkara yang sia-sia saja, Yang tak ada matlamat. Yang tak ada matlamat. Kita tengok lepas tu apa Allah Subhanahu SWT kata. Manusia ni hanya berlumba-lumba dan perbanyakkan harta dan benda. Orang ni kata, aku anak banyak. Aku anak banyak. Anak aku bagus. Semuanya berjaya. Hebat-hebat. Orang manusia di dunia ni berlumba-lumba dengan Harta benda dan anak pinak mereka. Kemudian kita tengok apa lagi Allah kata tentang dunia ini. Kamathali ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yuhiju fatarahu musfaran thumma yakunu hutamah. Samalah seperti hujan. Dunia ni Allah SWT ibaratkan samalah seperti hujan yang mengagumkan para penanam petani. Okey. Tanaman-tanamannya kemudian akan kering. Lalu kamu melihat ianya akan menjadi kuning. Dan kemudian ianya akan menjadi hancur. Dunia ini menjadi keseronokan keseronakan yang hakikat dia tak berpanjangan. Allah memberitahu seperti tanaman seorang petani yang melihat hujan lalu tanaman dia menjadi cantik menghasilkan buah dan dia memuji tanaman dia sedangkan dia tak tahu tanaman tu satu hari nanti akan kuning akan mereput akan tidak dapat mengeluarkan buah lalu hancur hilang dan mati samalah kita dekat dunia ni kita asyik berbangga-bangga dengan apa yang kita miliki. Sedangkan nikmat yang kita miliki sebenarnya di dunia ini, sekejap saja. Contoh, kita beli kenderaan. Kita beli kenderaan, kita bawa. Hari pertama kita beli. Cantik, mewah. Kita rasa hebat bila dekat jalan raya. Orang tengok kereta kita. Orang memuji kereta kita. Tapi berapa lama orang akan memuji nikmat dunia, dunia tu. Nikmat kereta tu. Mungkin sehari sebulan Lepas tu orang akan melupakan Dan kita pun memakai kenderaan tu Kita rasa biasa Hari pertama ya kita rasa seronok Sebulan pertama kita rasa ya best Seronok, canggih Dah lama-lama kita rasa biasa saja. Macamlah juga orang buat rumah yang hebat Rumah yang canggih-canggih Rumah yang pembinaan dia yang besar Hari pertama seronok dia Hari kedua seronok dia Sebulan, sepuluh tahun rumah itu akan lama akan mengalami kerosakan atap akan bocor warna dinding akan luntur mula akan ada lumut-lumut sebab apa nikmat dunia ni hanyalah Allah Subhanahu taala kata laibun walahun hanyalah permainan dan perhiasan saja sebab apa ini tidak akan kekal dia perhiasan dia akan akan hancur akan akan binasa samalah kita tengok apa-apa sahaja yang kita ada walaupun manusia itu sendiri kita tengok kita pakai produk kecantikan macam mana pun dekat muka kita ni secantik macam mana pun kita cocok botox ke letak suntik madu ke pakailah produk jenama yang mahal ke kalaulah umur kita sudah 40 tahun 50 tahun percayalah kita tetap orang akan panggil orang tua kita tetap akan dipanggil dengan orang yang mukanya sudah pun berkedut. Kecantikan itu akan hilang. Pakailah produk macam mana pun, kalau dia umur sudah 50 tahun, mukanya tetap seperti umur 50 tahun. Tak boleh nak sembunyi dah. Mungkin boleh mengurangkannya saja, Tapi, wajahnya tu tetap akan berubah. Sebab apa? Nikmat di dunia ni bersifat sementara. Kita akan muda, Kemudian kita akan tua. Kita akan kaya. Kita akan kaya, kita akan beli rumah. Rumah kita itu akan lama akan lusuh. Kita beli kenderaan, kenderaan kita lama-lama akan jadi kenderaan yang biasa. Sebab apa? Akan ada produk-produk baru. Akan ada lagi kereta-kereta yang lebih canggih lagi. Itulah yang Allah nak bagi tahu kita. Kamu tak tahu ke ya Allah tengok dalam ni? Allah bagi tahu ni petani dia tidak tahu ke yang satu hari nanti tanaman-tanaman dia tu akan hancur, akan musnah dan akan mati yang hanya bersifat sementara saja itulah Allah Allah taala bagi tahu dekat kita. Kita jadi manusia sesekali kena berfikir gunakan akal. Afala yaqilun? Afala tatafakkarun? Allah suruh kita berfikir. Berfikir duduk baca al-Quran, duduk sekejap nilai, tengok apa yang Allah Subhanahu nak bagi tahu. Kemudian kita tengok lagi satu. Wa fil a wa fil akhirati azabun sediim wa maghfiratun wa min Allahi warzuwan. Okay, kemudian Allah kata dan di akhirat ada azab yang keras yang disediakan bagi orang yang mengutamakan urusan dunia dan am keampunan daripada Allah bagi orang yang mengutamakan akhirat. Allah kata. Kita tengok dalam surah lain, Allah kata wal as demi masa. Innal insana lafi khus. Manusia ni semua dalam kerugian. Kecuali apa? Kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Seolah-olah Allah nak bagi tahu tujuan kita dekat dunia ni untuk amal dan soleh. Untuk beriman dan juga mengerjakan amal soleh. Allah tak nak suruh kita buat lain. Ya, kita pergi, kita bangun pagi, kita mandi kerana Allah. Kita pergi kerja kerana Allah. Semuanya kerana Allah Allah akan datangkan pahala Kalau kita pakai baju Saja-saja pakai baju Tak ada apa-apalah yang kita dapat Tapi kita pakai baju Ya Allah Aku pakai baju kerana Nak menutup awal Bismillah Pakai baju Bismillah dah habis sarung baju alhamdulillah hidup dihiasi hiasi dengan dengan Allah nak makan Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban makan dah habis makan dah habis, dah habis makan alhamdulillah allazi at'amana wa saqana ja wa ja'alana minal muslimin hiasi hidup dengan Allah makan ingat Allah kenyang pun ingat Allah berjalan ingat Allah tidur pun ingat Allah semua ingat Allah Allah seolah-olah apa? Allah kata hidup dunia ini sebenarnya manusia ni dalam kerugian. Kerugian kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Seolah-olah Allah nak bagi tahu hidup dekat dunia ni selain daripada amal dan soleh, amal ketaatan kepada Allah selain daripada tu hidup kita hanyalah sia-sia saja. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu. Kemudian di akhir Ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita tahu wal wa hayatud dunya ila mataul qurur dan tidaklah kehidupan dunia ini kecuali kesenangan yang palsu. Allah kata tidaklah hidup di dunia ini melainkan semua ini hanyalah palsu dan permainan saja. Baru kita faham kenapa orang soleh solat dia lama. Baca Quran dia lama. Imam. Imam Syafi'i dalam bulan Ramadhan. Dalam bulan Ramadhan sahaja menghatamkan Al-Quran. Sekurang-kurangnya 70 kali. Di dalam bulan Ramadhan. Sebab tu kita tengok orang-orang soleh sibuk bangun untuk solat tengah malam, tahajud. Buat apa dia nak penat-penat sebab tu kita tengok orang soleh kalau baca Quran lama dia baca. Seolah-olah dia tak nak berhenti. Sebab apa? Semua benda ni, ibadah ni dekat dunia saja. Habis dunia dah tak ada dan namanya ibadah. Semuanya akan ditutup kemudian Allah akan menghitung kita di hari pembalasan nanti. Ketahuilah dunia ini hanyalah sementara. Sebab tu Nabi kata jangan kejar dunia kejar akhirat. Sebab apa? Du, nikmat dunia ni kalau nak dibandingkan nikmat akhirat Nabi contohkan Nabi ambil pasir genggaman pasir ini adalah nikmat dunia dan selebihnya yang ada pasir di tujuh lautan semua tu adalah nikmat di syurga nanti. Nikmat yang di dunia ada di dalam syurga. Jadi apa yang kita kena kejar adalah akhirat. Adalah tujuan kita, ending kita. Ending tu yang kita nak. Supaya Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kita syurga. Supaya Allah Subhanahu Wa Taala reda terhadap kehidupan kita. Supaya kita tidak menyesal bila kita mati. Bila kita mati nanti, barulah kita tahu sejauh mana kebenaran yang telah Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan di dalam Al Quran dan apa yang telah Rasulullah ajarkan kepada kita. Jangan terlewat selagi kita hidup peluang semakin cerah selagi kita hidup peluang taubat pintu taubat Allah itu terbuka luas gunakan nikmat dunia ini untuk jambatan kita menuju ke akhirat wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.